Let's go. No, quiero tú que. No, tú estás pipi pabulo, ¿eh? The blue team has scored for the first time. Oke okay, lah, hi. Ada ke thank you, semoga mereka rezeki. Tengok tu nak balik boom pun, macam tak nak balik. Dia kena pergi last round ni. Kenapa dia pergi last round? Oh, dia last round. Wah, bantai lu semuanya, woi! Uy, que yo todo, todo. Tampala. Kita tahu bulan ni ke? Bos tak, bos tak. Santai, santai, santai. Hidup harus tenang, hidup harus tenang. Kenapa jari tu ke? Tak tahu lah. Nampak tak kali ni saya bom bantai ke? Walaupun tak bantai sepenuhnya lagi. Tak lama lagi ya, mesti lah. Penipu! Kota tu nya ke? Sabarlah. Ipa dan Nisha, thank you 99 stars. Semoga terima kasih. Nabil, thank you. 4 bulan sub. Semoga terima kasih, Nabil. Geram pula saya ni, Nisha. Marah saya ni, Nisha. Oh, tak ada lah. Sabarlah, sabarlah. Wow. Ah, takut. Kejap, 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 kejap. Hai, kau ni. Sabarlah. Hey, sabar, sabar. Sabar, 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 sabar. Oh, orang Malaysia lah. Eh, kalah ni kena konten kot ni. Tadi tu aku bagi dia. Tadi tu aku bagi dia, okey? Tadi tu aku bagi dia, okey? Tengok tu. Tadi tu aku bagi je lah. Alah, jago pula dia ni. Jago pula dia. Sabarlah tengah tukar weapon. Yo Allah. Farid bin Abdul Hafiz, thank you 20 stars, semoga makan SK. Ifah, thank you Ifah. Kira Mazra, thank you. Kenapa aku rasa macam aku ni kecil sangat? Expire. Kill. Ya. Pusing ni. Pusing dah rendah sangat ke? Sakit gila. Eh, tengok tu tak mati gila otak dia. Otak dia tak mati. Half of the match is over, and
Nah. Kita membantai. Jangan bagi dia menang. Jangan bagi dia menang, woi! Nah, satu. Try. Takut. Oh, tak mati dulu. Woi, penipu! Buatlah lagi bila tadi. Team match, let's go. First point for the red team. Sakit! Bantai semuanya! Sama Tom! Mamang! Bantai dia orang tu. Waduh, tembak dari belakang mana ada geng. Tembak dari depan lah. Takut ke? Haiya. Wow. Oh, sabar. Ah, sorry. Reloading. Habis semua robot di situ. Koyak ke tu? Mana ada? Koyak tu YouTube. Thank you, Iris. Semoga terima kasih. Nina Nabihan, thank you. Semoga terima kasih. Oh, powernya saya. Wah, jagolah anjay. Wah, jagolah. Hey! Artikan dulu, thank you. Semoga dimakan rezeki. Surprise! Tak ada orang eh. Bro! Nina, thank you! Semoga mereka rezeki! Daniel Prime, thank you! Eric, thank you! Semoga mereka rezeki! Sehat kan? Alhamdulillah, sehat! Haa, sehat. Lepas ni saya nak membantai sikit pula. Killing spree for the blue team! About to win. The red team doesn't have a lot of time left. Expire. Satu lagi. Ah! Dekat ini tali saya bantai ini tadi saya saja je bagi.
motherfucking Eagle double G. Snoop Dogg.